Bertemu kembali dalam berita Semasa 4. Aliran trafik di sempadan negara melalui pintu masuk darat utama di Johor berjalan lancar, namun menunjukkan tren meningkat menjelang hari Krismas esok. Mengikut statistik direkod Jabatan Migration Malaysia Negeri Johor sejak 1 Disember hingga Khamis lalu, jumlah pelawat yang melalui bangunan Sultan Iskandar BSI melebihi 5 juta orang. Timbalan Ketua Immigration Kawalan Pejabat Immigration BSI, RV Mala berkata, peningkatan aliran trafik masuk dari Singapura ke negara ini berlaku setiap hari berikutan cuti sekolah dan cuti perayaan serentak di Republik itu. Beliau menyatakannya selepas mengadakan tinjauan aliran trafik sempadan negara di BSI Johor Bahru. BSI mempunyai 284 kaunter dengan 1,049 pegawai dan kaki tangan serta 230 pengut kos yang bertugas pada satu-satu masa. BSI juga menyediakan 2 kaunter pantas untuk pelawat bersama keluarga dan OKU serta warga emas bagi kemudahan pemeriksaan golongan berkenaan. Kadar perbandaran di negara ini meningkat 3 kali ganda daripada 28.4% pada 1970 kepada 75.1% pada 2020. Menerusi kenyataan, Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin berkata, kadar perbandaran di Malaysia telah meningkat 3 kali ganda daripada 28.4% pada 1970 kepada 75.1% pada 2020. Kadar penduduk bandar yang tinggi ini dipengaruhi peningkatan penduduk semula jadi, migrasi dan persempadanan semula. Kadar perbandaran 50.7% mula melepasi kadar luar bandar 49.3% pada tahun 1991. Dalam tempoh 5 dekad, penduduk bandar berkembang sebanyak 21.4 juta daripada 3.0 juta kepada 24.4 juta. Manakala penduduk luar bandar pula ialah 8.1 juta orang pada 2020. Bagi kadar perbandaran, 6 negeri telah melebihi 85% pada 2020 berbanding hanya 5 negeri 10 tahun sebelumnya. Dari segi daerah pentadbiran pula, 31 daerah telah melebihi sasaran pada 2020 daripada 22 daerah pentadbiran pada 2010. Sasaran 85% merujuk kadar perbandaran negara yang ditetapkan di bawah rancangan fizikal negara keempat menjelang 2040. Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPHTJ melaksanakan pelbagai inisiatif untuk mengindah dan memastikan kawasan urban reforestation Sungai Putat selamat digunakan orang awam. Menerusi misi pengindahan yang dilaksanakan, lokasi riadah yang terbiar itu kini dibangunkan semula. MPHTJ turut mengadakan kerjasama dengan Perbandaran Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SWCOB serta Universiti Teknologi Mara UiTM untuk menjadikan lokasi itu sebagai tempat tumpuan riadah keluarga. Yang Diputera Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya Datuk Shahdan Uthman beritahu selepas menyempurnakan program Jom Blogging at Reforestation anjuran bersama MPHTJ SWCOB Bersamamu 2022 di Sungai Putat, Melaka. Beberapa negeri di Amerika Syarikat diisytihar darurat berikutan cuaca paling sejuk dalam tempoh 30 tahun. Suhu sejuk melampau yang semakin menjunam di bawah paras beku bakal mencetus bencana besar di seluruh Amerika Syarikat dan Kanada. New York, Kentucky, Carolina Utara, Virginia Barat, Georgia dan Oklahoma mengisytiharkan darurat, manakala Wisconsin mengisytiharkan kecemasan tenaga. Suhu sejuk boleh menyebabkan kesesakan akibat ais tebal yang menghalang aliran sungai dan sistem pengangkutan. Keadaan cuaca musim sejuk berbahaya yang berlaku ini hanya terjadi sekali dalam tempoh 100 tahun. Salji dan angin kencang dijangka menyebabkan kerosakan dan gangguan bekalan elektrik. Lebih 4,400 penerbangan dilaporkan terpaksa dibatalkan sejak 2 hari yang lalu. 8,450 penerbangan lagi ditangguhkan. Ribut musim sejuk, Arctic menjejaskan lebih 135 juta penduduk berikutan amaran cuaca buruk menjelang hujung tahun ini. Melaporkan itu mengakhiri berita Semasa buat hari ini. Saya Nur Zamri, Assalamualaikum dan salam perpaduan.